Dalam pada itu, Peguam Negara Tommy Thomas menggesa Majlis Peguam supaya merangka draf undang-undang baharu berkaitan profesion peguam. Rang undang-undang baharu itu nanti akan dijadikan rujukan kepada profesion lain yang berkaitan. Selama ini, peranan yang dimainkan Majlis Peguam semasa kerajaan terdahulu tidak dapat membantu dalam isu-isu perundangan negara kerana mereka disekat daripada menyuarakan pendapat dan berkongsi idea. Oleh itu, beliau menasihatkan Majlis Peguam supaya menggunakan peluang kebebasan yang diberikan Kerajaan Pakatan Harapan dalam rangka draf undang-undang demi kebaikan perundangan negara. The critical lesson that Malaysians must learn from 60 years of one-party rule is that institutions, systems and structures, however well-intended and constructed, will fail if those who helm them lack courage, integrity and independence. Hadir sama Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Malanjum serta beberapa hakim Mahkamah Tinggi Sabah, Sarawak dan Persekutuan.